Satu hari Zila jemput kita ke perkahwinan dia. Kau punyalah pasrah. Ingat dah melepas. Aduh, melepas aku Yomi. Itulah kau lambat. Patut kau confess lah awal-awal. Oh, ni ke pengantin lakinya? Dah sedia ke nak menikah? Ha? Saya? Nikah? Sini Zola. Smile. Tapi rupanya dia suruh kau nikah dengan dia kat kenduri tu. Sebab tu kau pakai baju biasa. Pakai baju biasa lagi? Apa marah-marah ni? Awak pun tak ingat kan? Memang pakar bagi alasan.